Mahalnya. Eh, kalau RM2 tak boleh ke Puan Ma? Eh, hai Puan Ma. I datang J tau. I datang kilang ni sebab I dengar-dengar kilang you ni pernah masuk kat Sephora. By the way, congrats. Oh, Datin tahu mana? Sebenarnya bukan senang tau nak masukkan formula kat Sephora. Datin tahulah Sephora ni kan level dia macam mana. Alah, I follow you punya titi lah, Puan Ma. TikTok, TikTok you of course. Okey Datin, apa yang saya boleh bantu Datin untuk hari ni lah? Okey Puan Ma, actually kan, I ni baru je nak start business. So, my husband adalah bagi I macam duit sikit tak banyak lah. Dalam RM100,000 macam tu. Untuk I start-start nak buat business. I macam nak buat benda yang I suka pakai. I pakai brand yang international sikit macam makeup-makeup ni. Agak-agak kiranya boleh buat tak Puan Ma? Oh, Datin nak buat kosmetik ke? Baguslah Datin ni. Sekarang ni demand kosmetik memang sangat-sangat tinggi. Saya memang sangat recommend kalau orang baru nak start buat ni, saya akan recommend dia buat kosmetik dulu. Kalau ekonomi down ke apa, demand kosmetik tak pernah turun tau. Okey, Datin nak buat produk apa tu? Okey, ni. Memang I pakai brand ni. I memang tak pakai brand lokal ni. I memang pakai brand international ni. Haha, ni. Ini MAC kosmetik, yang ini Bobbi Brown. Boleh tak buat macam ni? Agak-agak. Boleh sangat. Itu memang expertise kita. Eh, hati-hati sikit. Produk tu mahal. Oh, boleh-boleh ni. Tapi Datin, kita nak exactly macam ni. So, saya kena bagi kat kemen saya. Saya perlu pinjam 2 minggu untuk R&D. Boleh tak? Ah, you nak pinjam 2 minggu nak buat sampel? Alamak, barang tu mahal sikit pun, Ma. Nanti saya kena beli yang lain pula. Macam mana eh? Okey, tu macam ni. Kalau katakan Puan Ma buat formula tu, agak-agak lah berapa ringgit kos yang I kena spend kalau I nak buat lipstick yang macam-macam international tu. Agak berapa? Sebenarnya kan, harga ni setiap formula tak sama Datin. Setiap founder harga semua tak sama. Sebab formula kan lain-lain. Saya kena buat ikut apa yang Datin nak macam ni. Datin bagi benchmark. So, saya kena tiru yang ni. Roughly, saya boleh cakap harga dalam RM4 hingga RM6 dalam satu formulation. So, lebih kurang lah. Hah? Mahalnya? Eh, kalau RM2 tak boleh ke Puan Ma? Hah? Pakai beg mahal? Lepas tu produk yang bagi high level international. Mana ada produk next level harga RM2?